Okay, assalamualaikum. Kembali lagi bersama saya Santo Harino dalam kerjaya sebagai trucker. Ini kali saya dan sukan roller nak buat pengisian bas. Cases bas nak ambil isi cases bas. Kita hantar ke kilang bas. Saya hantar video boleh saya masuk TikTok. Haha, masuk TikTok. Pakcik lain TikTok pakcik. Pakcik lain agak dah lama tak isi SS bus ni. Ini kembali lagi terpanggil lagi untuk buat pengisian bus. Cases bus. Untuk isi bus ni kita kena bekerjasama. Bersama-sama bekerjasama. Ya, kena tinggi sikit. Dia boleh naik tu belon ni. Lemak. Ni bus elektrik eh. Dia punya body pun boleh rendah sikit, boleh tinggi sikit. Belon yang mana belon? Tengok yang tu bagi dia naik. Steady lah Uncle Koo. Hey. Wah, amboi laju ya. Lurus. Sana sikit. Dahsyat lah, Angga. Okay, pelan-pelan. Okay, steering lurus, steering lurus. Mari, jalan. Slow-slow ah. Jalan. Okay, lurus je steering, jangan gerak. Okay, naik. Cantik. Ah. Okey, okey jalan. Sikit lagi. Lebih sikit, tengah lebih sikit. Apa dia? Oh. Ni eh. Tengah lebih sikit boleh? Lebih sikit, tengah lebih sikit. Bagi lepas. Pak terus. Beri naik lagi. Sangkut.
Sangkut ada batang tu. Terlalu tinggi lagi. Keluar balik, keluar balik, keluar balik, keluar balik. Turun, turun, turun. Turun. Ajar kayu balik. Ada lagi? Ambil sini. Di atas ni lah sangkut. Okay. Panggil transfer. Lori ni tak ada rem. Jadi tumpang eh, tumpang rem. Okey. Lurus. Belakang. Belakang. Kayu. Okey. Jalan. Okey. Tereng sini sikit. Sini sikit. Okey, lurus. Okey, naik pelan-pelan. Okey, naik. Jalan. Jalan. Jalan terus. Okey, cantik. Jalan terus. Okey, tereng lurus eh. Tereng lurus. Terus. Salah sikit. Kanan sikit, sikit. Alah, guys, guys, guys. Kena letak papan tu. Oh. Jaya, jaya. Ush, bau dia. Wow. Ya, asap. Ha? Kayu tu dah. Ha? Ya, kayu dia. Belakang sikit, belakang sikit. Dia belakang sikit. Sikit je. Hop. Hop. Lagi. Ah, okey. Hop. Ayah tu nak okey. Berjalan. Berat. Okey. Okey, berjalan. Okey. Okey, lurus. CP yo. Eh, ambillah video ah. Okey, jangan. Hai.
Belakang sikit, cu tekan sikit. Dia sikit tu. Diam. Mana satu lori dalam rem ni? Ni tak ada. Lagi satu lah. Dua lori. Ini rasa lawa lah. Ha? Lagi dua ada rem ah? Ada. Pegang sikit. Oi, ayo lah. Oh, kayu ah. Kayu. Ya, ya, kayu ni je. Jalan, jalan. Tu kat sini. Depan. Okey. Okay, lurus ya, sering lurus. Sering lurus. Lurus, sering lurus. Ah, okay. Okay, lurus ya. Sering sana. Lagi. Okay, jalan, lurus. Okay, lurus. Lurus. Okay. Sini sikit, sering. Okay. Okay. Jalan. Boleh. Dan. Okay. Lurus. Terus. Dah. Okey, jalan. Okey, lepas. Ready, okey? Okey, lepas. Jom kita try. Aduh. Hai, sini. Tekan brake. Okey. Brake. Tutup. Tengok. Okey, dia dah on. Tekan D lah jalan. Tekan brake, tekan D. Tengok dia D, dia baru boleh jalan. Okey. Mana ada D? Sini lah kawan. Okey. Kita try. Try. Tekan. Okey. Jalan. Sini sikit, potong sikit. Dia bateri punya bas eh. Bas elektrik. Bas elektrik ni. Tadi bunyi dia pun tak dengar langsung. Okay, belakang okey. Dia bawa bas ni. Alamak, CP lagi nak kena bucu tu.
Pasal kalau ikat dekat body, nanti kalau berjalan body tu terunjuk-unjuk tau. Body terunjuk-unjuk, kalau bel kita ke tempat lah. Misalnya kalau kita kat sini kan, nanti body terunjuk, bel pun boleh longgar. So kita ikat rim. Rim dia tak terunjuk-unjuk lah, dia duduk diam je. Alhamdulillah, saya dah pastikan selesai membuat pengisian mesin bas atas kerjasama yang diberikan oleh acik-acik dan abang semua. Alhamdulillah. Okay. Semuanya total ada 7 biji . 7 biji. Ya, yeah, 7 biji akan dihantar ke Senai. Baik, itu saja. Kita akan sambung di video akan datang.